Okay. Boleh? Belakang sikit. Boleh, eh? Kami daripada KTMB dan juga Masaban dan juga KNICD yang berada pada hari ini untuk menerima train, the first train Asean Express daripada Chongqing ke KNICD pada hari ini, pada yang train yang mana bermula pada 27 Jun. Kita start pada 27 Jun 2024 itu hari. Train ini membawa lebih kurang dalam 20 gerabak dengan kontena 40 kaki satu gerabak. It mean 20 unit kontena 40 kaki daripada Chongqing and then akan diturunkan di KNICD ini untuk kegunaan sarang di Malaysia. Perjalanan ini mengambil masa lebih kurang dalam 9 hingga 14 hari. Okay, and then kita harap ini adalah trip yang pertama yang daripada inbound bagi contoh ke Malaysia. Then kita akan ada terus ada trip-trip yang akan seterusnya yang akan kita laksanakan di antara both countries, Malaysia dan juga China nanti. Train ini akan bergerak daripada, kalau daripada outbound daripada Malaysia adalah dari KNICD sampai ke Padang Besar, and then dia akan transfer lokomotif daripada Padang Besar dan menggunakan lokomotif daripada train Thailand, SRT, and then bawa ke Nongkai di Thailand, and then daripada Nongkai dia akan masuk ke Laos di Tanah Leng. So daripada Laos dia akan tukar ke train daripada Tanah Leng ke China, ke Chongqing. A few station dia akan stop lah. Begitu juga sebaliknya, daripada Chongqing ke Tanah Leng, Nongkai, Bangkok dan turun ke Padang Besar dan ke KNICD, DPJ. What kind of cargo will this train be? Okay, the main type of what cargo. What kind of cargo is it? Macam ni? Isi lah. Basically, they carry sodium sulfate from China to the local distribution in Malaysia. Sodium sulfate. That means the material that can be used for the production of detergents, something like that. Would it be expanded to other types of cargo? Yeah, sure. Yes. Yes. So it's not stick to that kind of cargo only. Probably be expanded to other sets as well.